Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Bertemu kembali dari SA Affan. Di video kali ni aku nak tunjuk hampa cara untuk nak ajak anak murai makan ataupun nak suap anak murai makan. Jadi jom saksikan. Okey, untuk kali ni anak murai ni aku menggunakan dedak DPB anak suap. Hampa boleh dapatkan di pasaran Malaysia. Jadi kedai-kedai pun ada jual. Lepas tu kalau tak ada apa, hampa boleh hubungi ejen-ejen DPB Malaysia punya, ada dalam grup apa semua. Jadi dedak anak suap ni khas dirumuskan untuk nak suap anak. Dia dah blender ni. Dedak dah jadi halus ni. Untuk nak ni senang nak mencuh. Okey, apa yang hampa perlukan adalah dedak. Tak kisahlah dedak anak suap ke dedak biasa ke apa. Kalau dedak biasa tu hampa blender dulu ke ataupun hampa pandang layak dulu bagi dia kembang dulu, betul baru kacau-kacau bagi dia hancur. Okey, untuk kali ni aku gunakan dedak anak suap, jadi dia dah blender, jadi tak payah susah. Jadi kita boleh terus mencuh. Lepas tu hampa perlu sediakan satu bekas. Bekas ni untuk nak mencuh je, tak kisahlah bekas apa-apa pun, besar kecil ke apa ke, janji senang nak mencuh. Lepas tu hampa sediakan satu batang aiskrim. Macam ni aku ambil pedal pop punya. Dan hampa kerat sikit ujung ni bagi dia jadi macam tu. Bagi dia kecil sikit, senang kita nak suap nanti dalam mulut anak murai tu. Kalau mau straw pun boleh, kayu-kayu kecil-kecil pun boleh. Janji jangan mencederakan anak murai tu bila kita suap tu. Lepas tu sediakan satu ayam untuk nak mencuh kan. Okey, tanpa melengahkan waktu, jom kita suap sebab anak murai pun tak tayak tu. Aku taklah sangkak dulu sebab aku nak rekod dulu tahun ni. Takut kot terbang ke apa kan. Jadi kita buka dulu. Okey, tu dia dah siap blender ni, dah halus ni nampak. Kalau mau pakai dedak biasa, mau kena bagi kembang dulu, bagi hancur ataupun blender. Ni dia dah blend dah, dan memang rumusan khas untuk anak suap. Tu dia tulis atas ni anak suap. Jadi kita mencuh dulu. Mencuh agak-agak je. Tak kilo. Okey, tuang ayak dulu. Ayak secukupnya. Bila dia boleh melekat je dedak tu. Kacau-kacau dulu. Bukan tekaknya kita gau dedak main lampau je. Kita gau dedak bagi anak murai makan pun boleh tak. Biasalah hobi macam-macam kan. Kita tak fokus kepada mengai saja. Kita fokus kepada hobi memikat apa semua. Tapi tak sempat lagi nak rekod lah. Duk rekod video mengai je lah ni. Lepas tu lah ni pula PKP, lockdown. Jadi tak boleh nak turun. Jadi kita jadi ayah angkat pula kali ni. Baru ambil anak murai. Okey, mancuh lah sampai agak-agak senang untuk nak pergi makan. Caranya untuk senang kita suap nanti kita jadi tu, dia jadi ketul macam tu. Suap macam tu lah. Bagi dia ketul-ketul. Bagi dia melekat. Kita mancuh dulu, kita bagi dia sekata dulu. Macam tu nanti. Macam tu nanti kita boleh suap je macam tu. Okey. Mencuh. Inilah cara nak suap anak murai nanti lah. Aku share. Kita bagi sekata dulu dedak ni. Jadi kita ambil anak murai. Okey. A few moments later. Anak murai. Ada 3 ekor. 1, 2, 3. Tu dapat anggar tu. Jadi kita suap. Okey, hampa suap perlahan-perlahan kan. Pastikan dedak ni basah semua. Dengan telur ni. Okey. Tu. Nampak tak? Cara dia. Kayu batang sikit jangan terlampau besar sangat. Nanti ikut terlekat dalam mulut anak murai. Okey, macam tu. Simple je, mudah je. Nampak?
Okey. Pastikan kalau hampa bela anak murai ni, pastikan sekurang-kurangnya sejam sekali bagi makan ataupun setengah jam sekali. Tengok waktu hutang ada riau, dia bunyi tu, tandanya ada lapak tu. Sebab jenis anak murai ni dia tak macam dengan anak mabuk dengan dia kokok. Dia jenis boleh simpan dekat macam apa, dekat kalung dah tu. Anak murai ni jenis dia makan biawak, dia makan biawak. Sebab tu yang kena suap selalu, nak bagi cepat besar kan. Okey, tu suap dulu. Okey. Itu. Ni. Sampai dia tak ngangau mulut suap, berhenti. Sampai dia kenyang tu dia akan diam, dia akan tak buka mulut dah. Lepas tu sekali bila ada riau tu, dia bunyi tu, dia duduk buka mulut tu, tandanya dia lapak balik tu. Jadi kena suap selalu lah. Sebab tu dia taklah renyah sangat, dia taklah susah sangat bela anak murai ni. Janji ada masa je untuk nak suap. Janji ada masa je untuk suap. Yalah, sebab kita nak bela apa-apa, kita kena ada masa, kita nak kena urus makan minum. Kebetulan blok sekarang ni lockdown PKP 3.0, jadi aku tak boleh turun pergi mengai, tak boleh turun pergi casting. Jadi aku gunakan masa ni untuk aku jaga anak suap ni, anak suap murai. Itu masa tak habis mulut dah. Cemok weh. Dia kelepiak mulut. Okey, dia dah kenyang ni sebab dia tak mahu dah buka mulut ni. Bila dia buka mulut baru dia lapak. Ni sikit dia lapak je. Okey. Ini anak murai. Tak ada jari tengok. Okey. 3 abdo ni, 3 ekor. Okey. Aku harap apa yang aku share ini dapat manfaat untuk hampa, untuk yang mana yang baru nak bela nak suap ataupun terjumpa ke orang bagi ya untuk nak bela nak suap. Ini caranya. Jadi hampa boleh tengok, boleh belajar slow-slow. Simple je, mudah je. Jadi jangan lupa untuk like, follow, share dan subscribe. Okey, thank you. Okey. Macam aku ni sendiri, aku ni banyak hobi. Mengai, mancing sama orang, mengai, mancing apa semua. Lepas tu salah satu hobi aku adalah memikat dan memelihara burung-burung, antara burung kicau. Jadi memang channel aku, tubuh channel ni memang aku akan campur video-video. Aku tak fokus pada mengai je, aku akan campur sama ada mengai apa dengan hobi memikat. Jadi hampa boleh saksikan lah, nak belajar tip-tip apa semua aku akan share nanti. Okey, untuk semasa aku akan update pasal anak murai ni, cara pemakanan live food, bagi mandi, jemur panas apa semua nanti aku akan share. Jadi kita bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, thank you. Assalamualaikum.